Hi saya, Rafael Edwin here and welcome back to my channel. In today's vlog, I will bring you guys along with me and with my other two friends going to this one place which is nearby the city, and I hope in today's vlog you guys enjoy. I want to bring you guys along with me and enjoy the vlog. Bye! So I'm getting ready right now and waiting for my friend to pick me up. I got new glasses by the way, but it's kinda not suitable for me because I don't know why. Wait, aduh, okay. So this is my new glasses and yeah, I don't think so it's suitable for me, but yeah. Hi. Hi. Saya ingat kanda ses. Saya baru ses. Mesti deh saya tengah tu spek semua kapulai dah kan. Kapan teh spek punya nak? Ya, kalau benda. Dia yang naik kemana mana dengan tu spek saya tidak kena apa? Spek. Nanti orang nama dia kena nak mendingan tu kan? Oh. Saya apa? Saya duit. Tapi yang ada balutong kalau mau murah ke? Balutong, ba. My mall. My mall ya kak? Aku pun ngadu, selalu ngadu dia. Oh, aku baru ada mall. Nak lah, aku asyik kena. Eh, dah sempat lah ngadu. Lama lah. Mirip people. Beli spek baru tu murah. Promote. Promote. Vlog Iban today guys. Yeay! Yeay! Kita kembali. I mean, dalam saya kan. Speket boleh. Minta satu jadi speket. Hello. Excited. So, aku belum ada kesida kini kita. Oh ya kak. So stay tuned. Stay tuned. Lagi review ah. Okay, boleh. Makan. Finish. Macam dah finish ya. Finish. Habis. So dah habis makan. And kami ke jalan. Di tempat. Satu tu. Asia. Jalan. Kalau take over again. Kita akan menata. Guna? Kumpul ni mula. Kumpulnya semua sekolah ni setengah. Aku nak ringgit ni mau. Guna the bill. The bill is. Berapa? 29.40. 29 berapa? Yes, kita follow the budget. So, nak datai. Nak datai 30. Kan setiap 30. Terlebih kenyang hari ini. Dan nasi saya sedap juga lah. 7.5. Oh my, kita berdua red lagi lah. Lepas tu muka berandau tak ada teh. Okay, red. Kumpul mie. Okay lah, sedap. 7. Air yang sedap. Walaupun ia teh sipeng je. Ya, without special. Ya, teh sipengnya sedap. 9. Kla? Aku kan tadi order porridge. So aku bagi
7.5. Air Rebina 8. Patu chicken I give 7.5. Okay. Teh sipeng aku nak nafikan yang sedap. Sedap sangat-sangat. Kan. I give 9. Yes. No perfect 10. No perfect 10 tapi so teh kita kak makan itulah. Breakfast, brunch or lunch. And tea time. Tea time okay. But one straight food. Yes, short trip guys. Selalu buat mall tapi saya tahu is kita out. Lain daripada yang out lain. Of zone. Yes, out of comfort zone. Out of comfort. Wah. Selamat berfoto last lap kasi saya ya. I'm using jumpsuit. Okay. And then I'm using crop top and skirt. Yay, let's go. Dangerous bird kok ya. Oh. Wow, serious? I don't know. Dia nama tekin deh. Okay. So, Sarito. Ini tadi. Yalah. Be careful. Bang ke dalamnya bisik. Let's go. Ada oh my god. Hai kawan. That is Raf punya BFF guys. Hai. Mandi besnya mandi. Ya. Okay, so. Hey guys. Nah, dia feeding show kita tak. Hai, to nama ya. Siapa nama ex kita? Ya, gemuk-gemuk. Hai. Banyak pun sidak ya. Benar ada barangnya. Aiman. Teh, Spanyol. Ini. Berdiak satu. Berdiak satu. So, ya. Yeah. Dah ya. We got our bracelet. Oh, menunjuk alat dia pada dia. Kan. Kalau ramai pelancong mah kita tiga atau bertopi. Kan? Gelap lah guys. Punya aku rasa main. Tok aku rasa ke nama aku bergetar weh. Aku bergetar. Tentu. Okay. Yay! Kau pun ada nama mahal kita first, lalu badito. Sangat takut ya guys, serius. Yeah. Sebab ya besar, sangat besar. Ya yeah, sangat besar. Aku rasa gabungan badan kami tiga kot misa ya. Ya. Rasa kenyang kot, ya teh boleh kok. Kan, kau lebih tinggi macam tu. Belum kita jalan. Aneh nak tanya. Nah, aku baik dah. Tau deh, pansuk ada itu. Ya, aku. Yeay. Tak berbis. Next feeding show. Iguana. Tau ada. Oh, so cute. Ni ya. Ni ada. Ni ada.
pedak lah. Ini Maya. Hai. Oh, labri. Hai. What you doing there? Is it an hour? Kenapa sama apa? Apa namanya? Ini ada kabo batu niangnya. Ah, biasa tapi ya nah, macam ada hidup je. Macam. Soto adalah makanan sedap, I think so. Iya, ya. Kasihnya. Soto seriously? Ya. Kasih kan? Kyu. Bayar. Ya, itu dekat gambar. Sudah. Eh, itu apa? Eh, betapa ya ke mai. Lu kena bedak ya tadi. Dari yang anggainya. Apa ya? Wah. Ini mamai. Oh. Naik aduh baru. Aduh baru jam pegai. Kerasa ya kak ke induknya lah. Induk lah kayaknya. Dari lagi ya. Bila ada semai. Ah. Bisa mesti kutuk. Ini kak Maya. Itu burungnya itit. Kamu sudah nggak terbaik, kita mantap. Nggak baik, Maya. Ini aja deh. Ambil, Maya. Pigeon. Nah, ini kak Maya. Dio. Mas ringgit. Kayak dia kita apa? Mesti teh. Dada sudah malas. Hai. Dada jumpa kayak mana?